Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Alhamdulillah. Banyak-banyak kita ucap syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala pada hari ini. Dengan limpah kurnia dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala jemputkan beberapa pok kita dapat mari berhimpun bersama di dalam satu majlis muzakarah kecek agama Allah Subhanahu wa taala. Syukur di atas kita sihat lagi, syukur di atas segala nikmat-nikmat yang Allah beri kepada kita pada hari ini. Dan terutama sekali hak kita kena syukur, iaitu kita dapat temu dengan bulan yang dikatakan bulan berkat, dapat hidup di dalam bulan yang berkat, iaitu bulan Ramadan. Mubarak bulan Ramadan yang berkat ni. Dan kita kena syukur dan kita kena terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kena wasa mujur dalam hati dengan kita boleh temu dengan bulan ni. Bukan kata aku tak ada duk sakit demam gapo, tak ada duk mati. Jangan duk wasa kata, biasa, jangan duk wasa kata tak ada nilai dengan kehidupan pada bulan Ramadan ni. Kita kena ada nilai, kena ada wasa syukur, kena ada wasa terima kasih. Syukur dah, minta pula dengan Allah. Akik tangan berdoa kepada Allah pasal bulan ni. Bulan yang dikatakan mustajab doa. Bulan yang Allah Subhanahu Wa Taala nak terima doa kita. Sebab tu apabila lah kita saat ni tu tahu kata bulan ni adalah bulan mustajab doa, maka kita kena banyak berdoa kepada Allah. Wilah kepada kita ni, biar kita ni jadi seorang yang sihat pada bulan ni. Dapat buat amal dengan sempurna pada bulan ni. Dapat buat ibadah dengan sempurna pada bulan ni. Minta dengan Allah. Jangan kata, dia makan patah tak apalah. Dia jogging seumur tak apalah. Jangan duduk serah. Jangan duduk megah dengan lagu tu. Kita kena akak tangan. Lepas tu doa kepada Allah. Minta Allah lah orang yang tolong segala-galanya. Hari ni kita nak main ngaji, belum daripada kita nak ngaji perkenaan dengan kelebihan bulan Ramadan, kita nak ngaji dulu pada hari ni, iaitu rukun semaya. Rukun semaya ni. Di dalam bulan Ramadan ni, semaya yang terutama sekali bagi kita, sunat terutama sekali bagi kita, iaitu boleh dikatakan semua sunat kena kerja deh. Tapi di dalam bulan Ramadan ni, hak terutama sekali di dalam bulan Ramadan, iaitu kita kena semaya tiap-tiap malam yang dikatakan semaya sunat tarawih. Tarawih ni lah hak gu dengan bulan Ramadan. Pasal bulan lain tak dibenarkan semaya tarawih. Rajin tara mana pun tak boleh semaya tarawih. Ada rajin tara mana pun tak boleh semaya tarawih kalau bukan bulan Ramadan. Allah buka peluang, Nabi buka peluang untuk kita semaya tarawih ni di dalam bulan Ramadan. Di dalam bulan Ramadan. Sebab tu apabila lah kita saat ni tu tahu dah kata kita kena buat amal ibadat, salah satu daripada amal ibadat tu ada semaya, yakni semaya sunat tarawih. Atau semaya 5 waktu sehari pun kita tak boleh tinggal. Bahkan sunat, semaya sunat lain-lain pun kita kena penuhi. Tak biasa semaya sunat tahajud, kena semaya sunat tahajud. Tak biasa semaya sunat tasbih, hamulah semaya sunat tasbih. Tak biasa teramaya duha, hamaya duha. Semua sunat suruh terah belaka pada bulan Ramadan ni. Suruh terawak, suruh terah kerja belaka. Lalu tu apabila kita nak terawak, kita nak terakhir, semaya hak kita nak semaya ni, nak dapat pahala ke Allah Subhanahu Wa Taala ni, kena semaya hak sempurna dan kena semaya hak molek. Kena semaya tu semaya sempurna, lagi pula semaya tu semaya hak molek. Jadi semaya hak sempurna ni kena cukup 13 rukun. Semaya hak kata molek, sempurna, comel, diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuhan nak beri ganjaran pahala ke kita banyak sehingga sampai nak lipat ganda gitu gini.
Semua tu kena cukup 13 rukun. Kena cukup 13 rukun dalam masa kita semaya saat ni. Gapo tak hok kena ada? Tak ada salah satu daripada 13 ni. Kalau sebut kata rukun, kalau kita sebut kata rukun, bermakna kalau tak ada salah satu daripada 13 perkara ni, mai mi yang dah yang neng. Tak ada sah ke, tak ada dua ke, ikut gila. Tak sah lalu dah semaya dia. Tak sah di sini, punuh selalu dah semaya dia. Semaya tu jadi punuh selalu dah. Sabit tu lah kita kena cukup dan kita kena penuh lah 13 rukun ni. 13 rukunนี่เราจะต้องทำให้สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะว่าถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งใน13ข้อนี้จะทำให้ละหมาดของเราไม่ซ่อนนั่นก็คือจะทำให้ละหมาดของเราไม่ถูกตอบรับdia tak diterima oleh Allah. 13 rukun ni, 13 rukun ni. 1 niat, 2 takbir, 3 berdiri betul, 4 membaca Fatihah, 5 rakaat, 6 iktidal, 7 sujud, 8 duduk di antara 2 sujud, 9 duduk tahiyat awal, 9 duduk tahiyat akhir, 10 membaca tahiyat akhir, 11 selawat ke atas Nabi, 12 salam, 13 tertib. Dek, 13 การนิ่งนี้คือโนเวียด13อย่างนี้จะต้องมีใน13อย่างนี้จะต้องมีในละหมาดของเราหนึ่งก็คือนิยัตตั้งเจตนาไว้ก่อนเลยว่าเราจะละหมาดอะไรยังไงวิธีการนี้ก็ได้บอกไปแล้วสองก็คือการยืนตรงสำหรับคนที่สามารถที่จะยืนตรงได้bukan kata semua orang nak maya kenaยืนตรง belakang bukan. ยืนตรงni duduk diri kiri ni bagi orang yang kuasa. Bagi orang kuasa ni tak ada nyakit apa-apa, tak ada kesusahan apa-apa, tak ada jadi sakit situ sakit sini dok. Boleh duduk diri betul, kena maya dalam diri betul. Kalau kita tak boleh diri betul ni, ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความสามารถมากพอที่จะยืนตรงในเวลาละหมาดได้อย่างเช่นเราเป็นฝีหรือว่าเราเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เราไม่ยืนตรงได้ไหมเวลาละหมาดได้คำตอบคือได้ sebab cara nak suruh kita semaya berdiri ni bagi orang sepenuh การละหมาดที่ว่าจะต้องยืนตรงนั้นสำหรับคนที่ไม่มีข้อบกพร่องอะไรใดๆทั้งสิ้นคือคนที่สามารถยืนตรงได้แล้วเราจะคิดคำนวณยังไงว่าเราสามารถละหมาดท่านั่งได้เราสามารถละหมาดท่านอนได้ก็คือเราจะคิดยังไงเราจะคำนวณยังไงเราจะรู้ตัวยังไงว่าเราเนี่ยอยู่ขั้นที่ว่าไม่ต้องละหมาดยืนตรงแล้วนะเราละหมาดท่านั่งได้อัลลอฮ์อนุญาตให้เราละหมาดท่านั่งได้เราจะคิดยังไงเราจะคำนวณยังไงวิธีการคำนวณนั่นก็คือเวลาเราละหมาดเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราปวดเข่าส่วนมากปัญหาสุขภาพของคนที่มีอายุเนี่ยจะปวดเอวจะปวดเข่าจะปวดส้นเท้าสมมุติว่าเราปวดเข่าทีนี้การโรคที่เกี่ยวกับเข่าหรือว่าปวดเข่าเป็นเกาต์เป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายืนตรงนานๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเสียการคอชเขาเรียกว่าเสียการคอชเสียสมาธิละเอาไปบางอย่างได้ขาดสมาธิเสียสมาธิคอชนี่ก็คือการที่เราจะรำลึกอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา kita ingat ke Tuhan khusyuk tawaduk ni kita ingat ke Tuhan sama-sama dalam masa semaya kita tapi kalau kita maya berdiri mak ni waktu kita duduk di lama saat ni kita jadi sakit betul lutut kita apabila kita sakit betul lutut kita ni kita jadi hati kita หัวใจของเราใจของเราเนี่ยจะเปลี่ยนทิศทางที่นึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยจะเปลี่ยนทิศทางไปนึกถึงความเจ็บปวดที่เข่าของเรา kita jadi tukar daripada kita mengingati Allah jadi duduk berhati kalau lutut sakit moga dia berasa ni boleh berasa dia sakit boleh sakit kita tukar wasa ingat kau sakit di lutut ni apabila sakit di lutut khusyuk hilang pak ni bawa khusyuk hilang
itulah anuyat wimaya boleh duduk. Dek. Yo maya boleh duduk tapi negogi Malaysia kata-kata tu kira lagu mana? Ramai orang-orang sekil lagu ni. ถ้าละหมาดถ้านั่งแต่ว่าถ้าไปทำการค้าไปนู่นนี่นั่นไปเที่ยวไปอะไรได้ไปเที่ยวสตูลไปเที่ยวภูเก็ตไปเที่ยวกระบี่ไปเที่ยวนั่นนี่ได้แต่เวลาละหมาดท่านั่งอันนี้เราจะหุกมยังไงละหมาดของเขาซ้อหรือไม่ทั้งที่เขาสามารถเดินได้เขาสามารถที่จะวิ่งได้เขาสามารถที่จะอันนี้ได้supaya saat itulah Jale gapo tu tak kena guna kosong. Orang panggil. Nego gapo tak kena guna kosong. Maya kena guna kosong. Gapo buat jadi punah kosong, boleh kita nak maya boleh duduk. Kalau kita rutua kita tahu dah kata kalau ku semaya boleh diri pak, ku dah ingat kau sakit tu. Dia ku dah ingat kau sakit. Ya sampai jangan kacau. Jangan kacau dengan semaya boleh diri kalau kita tak kuasa mendiri. Kita tak kuasa nak maya boleh diri kan. Itu 2 qiyam. 3 takbiratul ihram. Takbiratul ihram 3รุกนที่3ใน13รุกนของรุกนละหมาดเนี่ยก็คือ takbiratul ihram. Takbiratul ihram ni gapo? Yaitu takbir awal masuk di dalam semaya. Takbir awal masuk dalam semaya. Takbiratul ihram ni bermakna mula takbir bila sekat tulah semua halal jadi haram. Semua hak halal jadi haram, semua hak boleh jadi tak boleh. Misal apa? Takbiratul ihram ni takbirเข้าสู่ละหมาด Takbiratul ihram ni ถ้าเกิดว่าเราจะเรียกง่ายๆก็คือการที่เราตักบิรเพื่อที่ว่าจะเข้าสู่ละหมาดเมื่อเราตักบิรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเมื่อเราตักบีรเรียบร้อยอัลลอฮฺอักบัรจากอะไรที่ได้จะกลายเป็นไม่ได้ทันทีอะไรที่อนุญาตจะกลายเป็นไม่อนุญาตทันทีอย่างเช่นอะไรบ้างกินก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ตักบีรกินเลยจะกินอะไรถ้าเกิดว่าไม่ปอสอนะกินเลยจะกินอะไรก็ได้เนี่ยกินอะไรก็ได้จะกินอันนั้นอันนี้กินได้หมดแต่พอเราตักบีรปุ๊บเนี่ยอัลลอฮฺอักบัรจากที่ว่าฮาลาลกินจากที่ว่าได้กินจากที่ว่ากินได้เมื่อกี้จะกลายเป็นไม่ได้ทันทีแม้แต่เศษอาหารที่ติดฟันหรือว่าแม้แต่เศษอาหารที่อยู่ในปัดก็ไม่สามารถที่จะกลืนได้หลังจากที่เราตักบีรอตุลอิหรอมก่อนที่เราจะตักบีรอตุลอิหรอมเราสามารถพูดได้เราสามารถพูดคุยกับคนนั้นคนนี้ได้ kita boleh kecek dengan ya tu ya ni kita boleh kita tanya go tu go ni kita boleh kecek apa kita nak kecek เราพูดได้ตอนที่เรายังไม่ตักบีรอตุลอิหรอมแต่เมื่อใดที่เราตักบิรอตุลอิหรอมเรียบร้อยแล้วจากที่ว่าอนุญาตให้พูดจะไม่อนุญาตให้พูดทันทีแม้แต่1ฮุรูฟหรือว่า1พยัญชนะที่มีความหมายเช่นว่าหรือมินหรืออะไรก็ตามแต่บีอะไรก็ตามแต่ที่มีความหมายจะกลายเป็นเสียละหมาดทันทีนี่ก็คือตักบีรอตุลอิหรอมตักบีรอตุลอิหรอมคือการตักบีรเข้าสู่ละหมาดเมื่อไรที่เราตักบีรนั่นหมายความว่าเราอยู่ในละหมาด kita duduk ngadak Tuhan dah kau tu bila kita takbir kita bermakna kita ngadak Tuhan kita dah เราอยู่ต่อหน้าพระองค์แล้วตอนนั้นซึ่งตอนนั้นต้องการคอชอกมากที่สุดQafiyah tu nak kepada khusyuk, nak kepada tawaduk, tak sedah kepada dunia gitu gini. Sahabat Nabi ni yo mari khusyuk dan tawaduk. Semaya khusyuk dan tawaduk. Bapa semaya kena ada khusyuk dan tawaduk. ทำไมละหมาดของเราถึงต้องมีคอชอกและตะวัดดุคอชอกนี่ก็คือรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลานี่เขาเรียกว่าคอชอกเมื่อไรที่เราละหมาดแล้วเนี่ยเมื่อไรที่ละหมาดของเรามีคอชอกดุนยาจะไม่เข้ามาอยู่ในละหมาดของเราแต่ว่าต้องคือการถ่อมตนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่ละหมาดวะซอกุนดอดีวะซอฮินโนดีตุตะวัดดสองอย่างนี้จะต้องมีเมื่อไรที่เราละหมาดแล้วเรามีสองอย่างนี้ละหมาดของเราจะเป็นละหมาดที่ฟาชาอิวัลมุงกัรละหมาดที่สามารถที่จะยับยั้งการทำบาปของเราได้ละหมาดนี้จะสามารถทำให้เรามีความกระตือรือร้นในการทำความดี Kalau kita maya ada khusyuk dan tawaduk
Lepas daripada takbiratul ihram sudah maya gitu gini, misalnya assalamualaikum turun tanah ungat cebu ambil kain bulu tak tapal lagi ngopak kau ya. Hak tu semaya tak ada khusyuk dan tawaduk. Semaya tak boleh nak yap yangการทำบาปอย่างเช่นเราละหมาดเสร็จเรียบร้อยเรารีบละหมาดทีนี้เพื่อนกำลังรออยู่บนแคร่เด้บนแคร่เกื่เด้เพื่อนกำลังรออยู่บนเก้าอี้บนแคร่เนี่ยเราไปละหมาดได้นั่งก่อนนะเดี๋ยวเราไปละหมาดก่อนเรายังไม่ละหมาดซุฮรีเลยไปละหมาดซุฮรีเสร็จเรียบร้อยเนี่ยละหมาดแบบไม่มีคอชุdan tawadduเพราะว่ารีบไงละหมาดเสร็จเรียบร้อยปูกีตุงกีไปนินทาไปพูดเรื่องคนนั้นคนนี้อันนี้ละหมาดเนี่ยจะสื่อให้เราเห็นแล้วว่าละหมาดของเรานั้นsempurna ก็ tak sempurna ซอหรือไม่ซอด้วยการที่ว่าเราสามารถดูจากพฤติกรรมแล้วก็การกระทำของเราได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าละหมาดของเรานั้นซอ kalau maya kita tu sah yo boleh yang orang panggil maya kosong tawaduk ni yo boleh kontrol kejahatan kita dan kebaikan kita. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Tuhai ayat diri dalam Quran. Bahawasanya semaya wa khusyuk dan tawaduk ni. Inna salata tanha anil fahsya'i. Boleh cegah kita, boleh suruh kita buat kebajikan wal munkar dan boleh cegah kita dari buat kejahatan. สามารถควบคุมให้เราไม่ทำการบาปได้ไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีได้ kita cek hari ni maya kita boleh kontrol kitaก็ลองเราเช็คดูซิว่าการละหมาดที่เราละหมาดอยู่ตลอดเวลา5เวลาต่อวันแล้วก็เพิ่มอีกการละหมาดซุนัตต่างๆนานาสมะละหมาดดูฮาละหมาดตัชริกละหมาดอิสราละหมาดตัสบีฮ์ละหมาดต่างๆนานาเนี่ยเราละหมาดอยู่ตลอดเวลาแต่การกระทำของเรานิสัยใจคอของเราเปลี่ยนไปไหมkita boleh tahu situ kata maya kita sah kata sah sebab tu biar kita takbiratul ihram tu ทุกอย่างต้องทิ้งหมดซอฮาบะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยสมัยที่ซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยจะมีซอฮาบะห์อยู่ท่านหนึ่งเขาเป็นโรคเหมือนกับเป็นโรคฝีเป็นjadi nyakit serupa dengan biso gitu biso besar di kaki เป็นเหมือนฝีทีนี้เป็นหนองแล้วก็เจ็บปวดมากอยู่ไม่ได้ทีนี้ต้องตัดขาสมัยก่อนไม่มียาชาไม่มีการบล็อกหลังไม่มีการสลบไม่มียาสลบไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นถ้าเกิดว่าจะตัดอะไรสักอย่างนึงต้องตัดเป็นคือไอ้hidup sebab gapa nyakit tengok sahabat Nabi jadi tu orang panggil kata kalau yo tak kerak kaki yo wak jadi melarat ni yo nak jadi jakit jadi sute kaki semua yo nak jakit orang panggil deh ถ้าเกิดว่าไม่ตัดหมายความว่าเขาอาจจะเสียขาทั้งข้างเลยyo nak jadi punuh habis semua ดังนั้นจึงต้องตัดขาพอต้องตัดขาเนี่ยด้วยความที่ว่าไม่มียาสลบไม่มีบล็อกหลังไม่มียาชาไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นที่จะช่วยให้เราบรรเทาความเจ็บปวดในสมัยก่อนไม่มีดังนั้นซอฮาบะห์ท่านนบีเนี่ยเวลาจะต้องรักษาโดยการตัดอะไรสักอย่างหนึ่งโดยการตัดอวัยวะสักอย่างหนึ่งโดยการจะฉีกหรือว่าโดยการจะเอากระสุนหรือว่าเอาmanuh ada kayak orang gigi pergi kena nak panahธนูโดนยิงธนูเนี่ยแล้วทีนี้ลูกธนูเนี่ยปักที่หน้าอกหรือว่าปักที่ตัวเองปักที่อวัยวะเนี่ยถ้าเกิดว่าเมื่อไรก็ตามแต่ที่จะเอาลูกธนูออกนั้นซอฮาบะห์ของท่านนบีจะทำยังไงไม่ต้องทำอะไรเลยแค่บอกให้เอาในขณะที่เขากำลังละหมาดเขาจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยเนื่องจากทำไมเนื่องจากเขามีคอชอแล้วก็ตะวัดดซอฮาบะห์ท่านนบีที่บอกว่าจะต้องตัดขาเมื่อกี้เขาบอกแล้วว่า
จะตัดขาได้ยังไงจะตัดขาเป็นๆอ่ะเขาเจ็บปวดเขาทนได้หรือไม่ก็ไม่รู้ดังนั้นเขาบอกกับซอฮาบะห์อีกคนว่าถ้าอย่างนั้นตัดในเวลาที่ฉันกำลังละหมาดละกันตัดในขณะละหมาดนั้นไม่รู้สึกตัวเลยเพราะว่าในขณะที่เขาละหมาดเขารู้สึกว่าต่อหน้าเขานั้นอยู่ต่อหน้าของพระองค์แล้วก็ใต้เท้านั้นก็เป็นนรกข้างบนก็เป็นสวรรค์ข้างซ้ายก็เป็นเขารู้สึกว่าตัวเองอยู่อีกโลกหนึ่งทำให้เขาเนี่ยเวลาตัดขาเอาลูกธนูออกจากร่างกายจากโดนยิงธนูก็จะกลายเป็นเรื่องปกติแล้วก็ไม่ได้รับความเจ็บปวดอะไรใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากเขามีคอชอdan tawaddu khusyuk dan tawaddu ni kena ada bila kena ada ketika kita takbiratul ihram เมื่อไหร่ที่ตักบิเราะตุลอิหรอมปุ๊บต้องคอชอไม่ใช่ว่าตักบิเราะตุลอิหรอมปุ๊บอะไรที่หายingat dah gapo hok lupa ingat nah hok lama satu kali hok ingat gapo 10 orang madah dah 10 orang madah วันนี้เราต้องไปกินเหนียวเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราจำไม่ได้แล้วเนี่ยในขณะที่เราตักบิเราะตุลอิหรอมมันจะมาทันทีชัยฏอนมันจะมาทันทีเฮ้ยวันนี้เธอมีเหนียวนะวันนี้เนี่ยใช่เรามีเหนียวทุกอย่างที่หายจะกลายเป็นเจอทุกอย่างที่จำไม่ได้จะกลายเป็นจำได้เนื่องจากอะไรเขาจะทำให้เสียสมาธิของเราทำให้เราไม่คอชอเนี่ยก็คือละหมาดที่คอชอตะวัดดอเนี่ยคือละหมาดที่สามารถควบคุมการกระทำของเราได้เนี่ยหลังจากตักบิเราะตุลอิหรอมเราจะต้องมีคอชอdan tawadduเนี่ยrukun yang keempat ini kita namai sama rukun yang keempat rukunที่สี่rukunที่สี่นี่ก็คือ membaca Fatihah atau Al-Fatihah atau Tehoh atau Alham atau Bismillah kolai kopiyo nak panggil gapo deh jadi semaya ni kena ada salah satu daripada rukun semaya 13 perkara iaitu baca Fatihah baca suratul Fatihah nalin kita ustazah tak pandai suratul Fatihah kita pandai surah kadek-kadek jek-jek ni ya kalau alham pandai Fatihah tak erti boleh ganti mu aku dah tu dah boleh ganti mu aku ทดแทนกันได้ถ้า Fatihah ไม่เป็นแต่อัลฮัมเป็นไม่เป็นไรเขาทดแทนกันได้นะjadi membaca Fatihah ni baca suratul Fatihah ni di dalam semaya suratul Fatihah ada 7 ayat suratul Fatihah มีทั้งหมด7อายะห์7อายะห์นี้เป็น7อายะห์ที่สมบูรณ์แบบเราไม่สามารถที่จะตัดทิ้งหรือว่าจะเอาอายะห์นี้ไม่เอาอายะห์นั้นอันนี้ไม่ได้อย่างเช่น7อายะห์ในมัซฮับอิหม่ามชาฟิอีของเราเนี่ยนับถืออิหม่ามชาฟิอีเรารู้หรือยังแต่kita ni gapo mengikut Imam Syafi'i ada Hanafi saja adalah Hanafi Hambali Maliki tak sukaเลยอิหม่ามเนี่ยที่เราสามารถทำตามเขาเนี่ยมีทั้งหมด4อิหม่ามก็คือ1อิหม่ามมัซฮับอิหม่ามชาฟิอีอิหม่ามมาลิกีHambali Hanafi deh pak tapi kebanyakan orang dalam kampung kita atau pak kita ni deh menurut Imam Syafi'i deh ส่วนมากเราจะทำตามอิหม่ามชาฟิอีทัศนคติของอิหม่ามชาฟิอีหรือว่าวิธีการหรือว่าการอ่านอัลฟาติฮะห์ในละหมาดของอิหม่ามชาฟิอีเนี่ยเกี่ยวกับอัลฟาติฮะห์ของอิหม่ามชาฟิอีเนี่ยเขาจะบอกว่าอัลลอฮ์บอกในองค์การอัลกุรอานเรียบร้อยแล้วว่าอัลฟาติฮะห์จะมีทั้งหมด7องค์การอัลฟาติฮะห์จะมีทั้งหมด7องค์การแต่ฮอนี่ก็น่าจะ7 ayat yang sempurna tu ayat dia dah. Lepas tu imam ni yang mari buat tak supa. Hai tak? Yang mari buat tak supa ni คือความเข้าใจของแต่ละอิหม่ามไม่เหมือนกันอิหม่ามของเราแต่อิหม่ามkita Imam Syafi'i kita ni dia kata 7 ayat ni Bismillahirrahmanirrahim 1 ayat Alhamdulillahi Rabbil Alamin 2 ayat Ar-Rahmanir Rahim 3 ayat Maliki Yaumiddin 4
ayat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ayat Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 7 ayat. อันเนี้ยดังนั้นเมื่ออิหม่ามชาฟิอีบอกว่า7อายะห์เนี่ยอายะห์แรกคือบิสมิลลาห์นั่นหมายความว่าใครก็ตามแต่ที่อ่านฟาติฮะห์ในเวลาละหมาดแล้วอ่านบิสมิลลาห์ไม่ชัดเจนyang baca tak bunyi bismillah ya tak bunyi deh yang Allahu akbar alhamdulillahirabbil alamin misal kata bismillah tu tahu ya baca ke ya tak baca ke apa tak bunyi Wakwi jadi tak cukup. Wakwi jadi tak cukup 7 ayat. Kurang saya. Apabila tak cukup 7 ayat, maka wakwi jadi semaya kita saat itu tak ada Fatihah. Apabila tak ada Fatihah, semaya kita tak sah. ต่างไปจากทัศนคติของอิหม่ามอิมเมลาอย่างนี้อิมเมลาซุปเปอร์อิมเมมก่อส่วนมากเราจะดูการละหมาดเขาถ่ายทอดสดใช่ไหมในสุไดส์ก็เป็นแล้วก็อิหม่ามอีกหลายๆคนเวลาละหมาดเนี่ยไปอัลลอฮฺอักบัรอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอันเนี้ยมักกะฮ์aku tuh tapi yoอิมเมลามักกะนี่mazhab kalau kita pergi Mekah niหลากหลายรูปแบบมากคนนั้นละหมาดพลางยกลูกพลางคนนี้ละหมาดพลางแล้วละหมาดยังไม่เสร็จก็ไปนั่งไปเอาลูกไปอุ้มลูกอะไรต่างๆนั่นนะอันนี้คือเราไม่สามารถที่จะตัดสินว่าเขาละหมาดไม่ถูกนะเขาเกะbanyak kali deh siapa punosมาเราไปตัดสินแบบนั้นไม่ได้เนื่องจากทำไมเนื่องจากเพราะว่าเขาอาจจะตามมัซฮับที่ว่าได้ก็เป็นได้Sabit tu apabila lah kita saling tengok imam Mekah baca dalam imam Mekah ni atau imam yang lain daripada imam Syafi'i, imam Hanafi ke, imam Hanbali ke, ia tak kira bismillah tu kata satu ayat daripada daripada Fatihah. Payah kira kan? Ya kira kan muka kena cukup 7 ni. จะต้องให้ครบ7องค์การเนื่องจากอัลลอฮ์บอกว่าองค์การของอัลฟาติฮะห์เนี่ยมีทั้งหมด7องค์การแล้วทีนี้บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ยเขาไม่นับว่าเป็นเข้าไปอยู่ในอัลฟาติฮะห์เนื่องจากเขาบอกว่าจะเข้าไปอยู่ในฟาติฮะห์ได้ยังไงในเมื่อซูเราะห์อื่นๆก็จะต้องใช้บิสมิลลาห์เหมือนกันนี่อย่าทัศนคติยอตุปีเกกีนี่ยอปงอยkata 7 ayat ni bismillah tak masuk alhamdulillahi rabbil alamin 1 ar-rahmanir rahim 2 maliki yaumiddin 3 iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 4 ihdinas siratal mustaqim 5 siratal ladzina an'amta 'alaihim 6 ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin 7 cukup betul lah alaihim hak mula-mula tu jadi ongkarที่6 dia kata kita ni tak ada alaihim tak ada jadi ongkar hak kita sabit tu bagi orang jadi imam hak turut imam mazhab imam Syafi'i supaya kita ni orang hak turut imam mazhab Syafi'i ni kena nyato ambil ya di bismillah gitu ต้องให้nyatoนี่ก็คือต้องชัดเจนต้องอ่านชัดเจนต้องอ่านแบบให้หูฟังวิธีการอ่านในการละหมาดของเราเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าอ่านขนาดไหนดังขนาดไหนbagus deh kita baca sekiranya mulut kita baca telinga kita dengarนั่นหมายความว่าkalau kita baca dalam hati boleh tak boleh tak sah semaya kita ถ้าเกิดว่าอ่านในใจเนี่ยอัลลอฮฺอักบัรนิ่งอยู่อ่านไหมนั่น
อ่านฟาติฮะห์ไหมอ่านซูเราะห์ไหมนิ่งปากก็ไม่ได้พูดปากก็ไม่ได้ขยับอะไรใดๆทั้งสิ้นพอยอเสร็จละหมาดเราไปถามยอบอกว่าอ๋ออ่านในใจอ่านในใจเนี่ยอ่านในใจเนี่ยเวลาเราอ่านในใจไม่sah dan lamaของเราไม่สมบูรณ์maya kita tak sah lalu dah sebab cara kita baca kena baca di mulut kita tu sekira lingo kita diri ni dengar. Kalau bisu orang bisu ni orang bisu lingo dengar ya tak daripada orang awam. Orang ya tak apa panggil tak ada guna kuning lah. Ya tu asal kau ya baca tak apalah ya tu. Deh orang bisu ni dia baca tak boleh dah neh sebab dia bisu orang bisu ni dia tak boleh dah dia tak dengar telinga dia pasal mulut dia tak boleh sebut tapi kalau orang telinga tuli misalnya tu bukan telinga tuli atau orang telinga berat atau orang tua hok pasal telinga tak dengar mana dah tu deh punahระบบการได้ยินของเขาเนี่ยมันช้าแล้วก็มันเสียmisalnya kata kalulahระบบเสียงระบบการคัดกรองเสียงของโยปุนเนาะtak apa dia tak masuk dalam ke orang awamคือคนปกติทั่วไปkalauคนปกติทั่วไปhukum dia kena baca di mulut lingo di kena dengar tak sampai orang lain dengar lah bukan kata siapa orang gaget tak boleh baca kata kita ni bukan dia lah Gemaya saja kok dua lebih daripada tu email ni bukan dia deh. Deh. Kalau tu email pun gagik dengan kita. Waktu kita nak baca alhamdulillah. Selok orang tepi deh. Gagik. Mula-mula Gemaya aku nak tengok dia duduk mana. Kau sini duduk dah kaya. Kita maya sangat kita duduk saja tu kau orang. Kita kena maya sani baca kita sani tu kira kata mulut baca, lingo kita je dengar. Bukan lingo orang lain dengar. Lingo kita dengar. Kalau kita baca, lingo kita tak dengar, tak sah maya kita. เหมือนกับเรากระซิบtu lah. Lingo dengar lah. Lingo dengar lah. Bukan tawak mulut saja. Siapa lingo kita dengar suara, tak ada suara, tak ada tubik suara, tak ada tubik angin gapo ni, hak ni tak sah semaya kita. Tak ada orang panggil kata baca tu sekadar kat hak Tuhan nak tu tak ada. Fatihah ni kena baca. Fatihah ni kena baca. Kalau kita tak sah baca Fatihah ni kita baca lama dah ustazah duk baca semenjak daripada mula-mula duk ngaji tadi kang mula lagi sampai ke learning duk baca Fatihah tu. Kalau kita nak baca sabihi tak boleh ke? Tak boleh ke? Tukar daripada Fatihah jadi sabihi. Boleh tak? Tak boleh. Deh. Buah tahu mana 1 tahun duk kerja pun kena Fatihah situlah. Hak sabihi tu nanti turut belakang kalau rajin. Kalau malah pun tak ada masalah sebab surah hak turut belakang Fatihah tu sunat. Orang panggil. Deh, Fatihah ni rukun. Tinggal dia ambil golai punuh lalu semaya. Deh, suratul Fatihah ni atau suratul Fatihatil Kitab. Orang panggil surah yang pembuka kitab. Surah pembuka Fatihah ni asal daripada kalimah Fataha. ย่อมาจากอัลฟาติฮะนี่ก็คือมาจากคำว่าฟาตาฮะฟาตาฮะเนี่ยถ้าเกิดว่าแปลมาจากภาษาอาหรับหมายความว่าการเปิดหรือว่าพิธีเปิดอะไรต่างๆนานาdari sabit tu kalau kita nak buka kedai ke kita nak mula buat gapo sekalipun nak naik motor nak naik kereta mula nak buat satu-satu pekerjaan baca suratul Fatihah 3 kali jadi berkat pasal kita buka dengan keberkatan. Tu panggil surah Fatihah. Fatihah ni Al-Fatihah เนี่ยไม่ใช่องค์การไม่ใช่สุเราะห์แรกที่ลงมาเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสุเราะห์แรกที่ลงมาก็คืออิกเราะห์ใช่ไหมอิกเราะห์สุเราะห์ที่2ก็คือยาอายุฮัลมุดัสซิรในขณะที่ตอนท่านนบีกลับจากในขณะที่ท่านนบีอยู่กับซิติคอดีญะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาท่านนบีเราไปบำเพ็ญไปนั่งสมาธิgitapo panggil dia gitapo di Gua Hira. Gitapo di Gua Hira dengan sebab pada masa ketika tu Rasulullah SAW bengong tak tahu kata yo ni jadi gapo ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรtak tahu kata diri jadi gapo เนื่องจากเขา
รู้สึกหดหู่เวลาอยู่ในสถานที่นครมักกะห์เขารู้สึกหดหู่เมื่อดูคนนั้นคนนี้กำลังกราบไหว้บูชาสิ่งที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งที่เขาไม่รู้ว่าเขากำลังจะเป็นนบี แล้วก็เขาก็ไม่รู้ว่าเขากำลังจะเป็นรอซูลเขาไม่รู้เขาไม่เคยเจอกับญิบรีลไม่เคยเจอกับทูตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยเจอกับอะไรที่แปลกแต่จิตใจของเขาเนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเขาก็เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรtak tahu kata diri jadi gapo dah nabi pun tak tahu tak ada jadi nabi tak ada jadi rasul lagi kau tu. Lepas tu dengan Jibril pun tak ada jumpa, tak ada gapo nama lagi. Tapi bapa Nabi wasa yo ni sakit kepala, duduk dalam negeri Mekah tak boleh nak tengok kau tu ni wasa cemuh wasa tak boleh nak gi royak kau Siti Khadijah. Aku tak boleh duduk dalam kampung ni, aku kena pergi keluar. Aku kena pergi duduk dalam gua, aku nak pergi tapa dalam gua, sorang diri, nak pergi duduk, nak asingkan diri daripada sangkom. Hak duduk jadi loni nak tahu atas diri ni jadi gapo. Kau pun ni nak jadi gila, kau nak jadi siasati, kau yang boleh wasa lagu ni Nabi pun ton diri daripada sangkom tu untuk pergi nak perubah diri, nak tahu kata diri jadi gapo. Situlah Jibril turun mari, waktu turunlah ayat, waktu turun surah Iqra. Kau tu Nabi takut kuat, Nabi klik lalu ke? Nabi takut Jibril dakak Nabi tak boleh nyawa, kau takut lagi deh. Sampai tu apabila jadi lagu tu องค์การแรกหรือว่าซูเราะห์แรกที่ลงมาไม่ใช่ฟาติฮะห์นั่นก็คือซูเราะห์อิกเราะห์ซูเราะห์ที่สองก็คือซูเราะห์ยาอัยยูฮัลมุดัสซิรซูเราะห์ที่สามถึงเป็นอัลกุรอานซูเราะห์yang tiga ni barulah dikatakan suratul fatihah ซูเราะห์yang tiga ก็คือซูเราะห์ที่สามที่ลงมานั้นก็คือซูเราะตุลฟาติฮะห์แต่ทำไมถ้าเกิดว่าเราดูในอัลกุรอานถ้าเกิดว่าเราไปศึกษาในอัลกุรอานkita tengok cari balik dalam Quran lah mana-mana sekalipun Al-Quran แบบไหนก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นกุรอานเล็กกุรอานใหญ่กุรอานที่มีความหมายกุรอานที่ไม่มีความหมายกุรอานที่มีราคาแพงราคาถูกกุรอานแบบไหนก็ตามแต่อัลฟาติฮะห์จะอยู่ข้างหน้าสุดการเรียบเรียงอัลฟาติฮะห์จะอยู่ข้างหน้าสุดทั้งที่เขาไม่ได้เป็นซูเราะห์แรกที่ลงมาทั้งที่ซูเราะห์แรกที่ลงมานั่นก็คืออิกเราะห์แล้วอีกทีนี้อิกเราะห์อยู่ข้างหลังสุดนู่นแน่ทำไมอัลฟาติฮะห์ถึงอยู่หน้าสุดbuka lah pesen tafsir pun maha murah pun bukan kata maha teh hodok depan hak murah teh hodok belakang dok nah teh hodok depan sama-sama buka pak teh hodok depan buka pak teh hodok depan teh hodok depan ni silah yo adalah susunne daripada sahabat Nabi Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu Sayyidina Abu Bakar เนี่ยเป็นคนแต่งตั้งให้ซูเราะห์นี้อยู่ข้างหน้าสุดเนื่องจากการที่ว่าทำไมนบีไม่ได้เป็นคนตั้งเองเหรอนบีไม่ได้เป็นคนเรียบเรียงเองเหรอไม่สมัยนบีไม่มีอัลกุรอานสมัยนบีมีการฮะฟาซมีการฮะฟิซมีการท่องจำเท่านั้นไม่มีการเขียนไม่มีการเป็นลายลักษณ์อักษรไม่มีใดๆทั้งสิ้นจนกระทั่งซอฮาบะห์นบีที่เป็นที่อยู่กับนบีเนี่ยทุกคนจะฮะฟิซหมดเลยจะท่องจำอัลกุรอาน30ยุสหมดเลยทีนี้พอนบีเสียชีวิตเนี่ยเกิดในเวลาของไซดีนาอบูบักรเป็นคอลิฟะห์เนี่ยไซดีนาอบูบักรเป็นคอลิฟะห์เนี่ยไซดีนาอบูบักรก็ไม่กล้าที่จะรวบรวมอัลกุรอานเหมือนกันเพราะว่าโยบอกว่านบีไม่ทำโยก็เลยไม่ทำโยกลัวแน่โยตะวะโยตะวะตุโยตะวะtapiการเรียบเรียงว่าซูเราะห์นี้อยู่หน้าสุดซูเราะห์นี้อยู่หลังสุดเนี่ยอบูบักรเป็นคนทำเพราะว่าอบูบักรเนี่ยโยจะเอาที่นบีละหมาดครั้งสุดท้ายนบีละหมาดตะเราะเวห์ครั้งสุดท้ายนบีของเราเนี่ยละหมาดตะเราะเวห์ครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาจะเรียบเรียงการอ่านซูเราะห์เหมือนกับที่อัลกุรอานเรียบเรียงอยู่ตอนนี้baca teh dulu Baqarah lepas tu Al-Imran lepas tu An-Nisa lepas tu gitu gini tu dia turun tu sahabat pun ingat Nabi dia baca tu tamriam lamdak gitu tadi dia pun mari berbual Al-Quran gitu dia pun riang gitu samaแล้วมารวบรวมในสมัยของท่านไซดีนาอุสมัน
รอฎิยัลลอฮุอันฮุmari รวบรวมในเวลาของไซดินาอุสมันรอฎิยัลลอฮุอันฮุสมัยของท่านไซดินาอุสมันเนี่ยสมัยของท่านไซดินาอุมัรเนี่ยเกิดการสงครามใหญ่ทีนี้ซอฮาบะนบีที่เป็นฮะฟิซหรือว่าเป็นคนที่ท่องจำอัลกุรอาน30ยุทธเมื่อกี้เนี่ยไปรบในสงครามทีนี้เสียชีวิตเยอะมาก banyak mati dalam peperangan apabila banyak mati dalam peperangan mati sore lebih lalu lah tak ada lah mati sore Quran pasal Quran duduk dalam dada dia tahu ke tak pandai lagi ni tok guru mati habis licin dah moga mati dalam peperangan maka tu lah Saidina Usman kata lah mana pun kena waktu baik dah kena waktu baik daripada dada mari bubuh dalam buk ni supaya kata kalau dia mati pun dah ada lagi untuk baca takutnya mati saat tak apa kau mak akhir zaman tak apa kita sungguh dah cu cari dah kampung kita apa ya Hafiz nah sampai tu apabila jadi lagu tu waktu baik mari riap dia supaya dengan Abu Bakar riap dia tu lah jadi Fatihah duk depesu ada Fatihah duk depesu goni duk betul ni surah duk betul ni ni Fatihah deh sabit tu lah bos Saidina Usman ni yo nak buat Fatihah sat ni yo nak buat Fatihah yo nak riap riang Al-Quran riap riang surah ni จะต้องมีหลักฐาน bukan tu nak riap riang muka Nabi tak ada dah Abu Bakar tak ada dah Saidina Umar mati dahมีแต่เขากับอาลีnah sini yo kena ambil daripada orang hok biasa baca depan Nabi mari baca baru boleh bubuh dalam Quran orang hok biasa baca depan Nabi lepas tu orang tu ada saksi kata dia nampak kata dia ni biasa baca depan Nabi dua orang ni kalau ada saksi mi payánว่าเคยเห็นเขาท่องต่อหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาทันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เขาเนี่ยมีพยานที่ว่าเห็นเขาเคยท่องกับท่านนบีเขาสามารถการท่องของเขาสามารถเอามาใส่ในหนังสือได้tu bukan kata mari aku yo kata yo gini tak boleh lah kena ada lakam kena ada gapo siap lah nak tubik mari jadi Quran supaya kita learning ซาเบตุฟาติฮะห์ไม่ใช่อายัดหรือว่าไม่ใช่ซูเราะห์ที่ธรรมดาทั่วไปดังนั้นเวลาละหมาดนั้นหนึ่งในรุกนซอดาเลรุกน13 yaitu kena baca suratul Fatihah baca Fatihah kena baca wi kena baca wi sempurna baca Fatihah dalam semayaการอ่านฟาติฮะห์ในเวลาละหมาดเนี่ยจะไม่เหมือนกับการอ่านฟาติฮะห์นอกละหมาดเข้าใจไหมคะการอ่านฟาติฮะห์ในเวลาละหมาดจะไม่เหมือนกับการอ่านฟาติฮะห์นอกละหมาดการอ่านฟาติฮะห์นอกละหมาดก็คือการอ่านที่เราทำอามัลอิบาดะห์การอ่านอัลกุรอานอะไรต่างๆนานาของเรานั้นการอ่านอัลฟาติฮะห์ในละหมาดคือเราจะต้องหยุดทุกๆองค์การkena wutina na ayat bukan kata senapah tu sekaligus banyak sudah banyak panah duduk lekan no kalau pakai baju beledu tu tak apa pula nak makan gula nah pakai baju kamu beledu deh pakai baju beledu pakai baju kamayi ada tang-tang nana ke tak panah hal tu bodoh duduk lekan no niคือไม่ไหวแล้วสุดาอัสสลามุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เวดakak tangan doa tu hai bulu tiak yak bulu tu baik deh lo nak royak kata sabit tu lah kena sabar dek panah kipas 3 butir dah tak leh lagi assalamualaikum assalamualaikum pecah pah lalu kemai katung tu ya Allah ya Tuhanku tu baik bulu tiak penuh nah yak kata nah Sabit tu tak supa dia baca dalam sembahyang dengan luar sembahyang. Kalau baca dalam sembahyang kena butin nak ayat. ถ้าเกิดว่าอ่านในละหมาดต้องหยุดทุกๆองค์การนี่คือสุนนะหยุดทุกๆองค์การ Tapi kalau kita baca luar pada semaya, bermakna cara nak amal ibadat. Belum daripada kita nak baca Quran, baca tahiyat dulu. Belum kita nak sama tempat kita duduk, baca tahiyat dulu. Buka Quran, baca tahiyat dulu. Haning baca lagu mana? Ya cami 3 ที่ให้เราหยุด Ya cami 3 ya ada 3. Tiga tempat hak kita kena buti. Yang pertama,
Bismillahirrahmanirrahim. So. Ada tepat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Ni. So. Pergi buti situ. Ada. So situ. Lepas daripada tu, buti sana deh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dua. Buti situ. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Buti situ. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Buti situ. Ni sebab gapo suruh butiแบบนี้ทำไมเราจะต้องหยุดแบบเมื่อกี้ทำไมต้องควบทำไมต้องวอซัลทำไมต้องวากัฟทำไมเนื่องจากในอัลกุรอานจะมีอยู่3อย่างในฟาติฮะห์จะมีอยู่3อย่างจะมีอยู่3อย่างในการอ่านฟาติฮะห์ของเรา1การสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา2การ1การสรรเสริญ2การขอ3คือ1การสรรเสริญอัลฮัมดุลิลลาห์itu สรรเสริญdeh yang kedua Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim tu sifat bagi belaka semua tu. Baik. Lepas tu 1การสรรเสริญ2คือการserah apa panggil serah การมอบหมายก็คือการมอบหมายหลังจากที่เราสรรเสริญอัลเลาะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มามอบหมายชีวิตเราต่ออัลเลาะห์ต่อakan dikaulah kami sembah dan akan dikaulah kami minta pertolongan ya Allah. Semua suruh kamu ya Allah, hidupku lagu mana ya Allah, ku suruh kamu ya Allah. Ni deh. 2. Dan yang ketiganya yaitu doa. 1การสรรเสริญ2การมอบหมาย3คือการดูอาmana doa ihdinas siratal mustaqim. Hendak tunjuk olehmu akan daku ni akan jalan yang betul we Tuhan. Tunjuk jalan betul, tunjuk jalanที่เที่ยงตรง tunjuk cara hidup we kena Tuhan. Jangan tunjuklah jalan-jalan orang sesat waladhdallin amin tu. Jangan tunjuk.จะมี3ประเภท3อย่างในนั้นดังนั้นการหยุดก็ต้องหยุด3ที่เด็กหยุด3ที่deh 4 ที่ kali dengar waladhdallin amin dehนั่นdeh sampai tu kita kena tahu tapi dalam semaya แต่ว่าในละหมาดนั้นไม่ต้องหยุดแบบอุสตาซะบอกเมื่อกี้คือต้องหยุดทุกองค์การjangan gaduh lemaya ni jangan gaduh Alhamdulillahi Rabbil Alamin wuti Ar-Rahmanir Rahim wuti sama. Tapi kalau terawih tak usah cari kita ilmu wuti ya tak wuti ya gaduh 20 rakaat nak boleh kau sudah tanya kata boleh ke tak wuti tu boleh tapi hakไม่orang panggil katakanอ่านฟาติฮะห์ที่ไม่น่าฟังที่สุดก็คือการวาซัลไม่ถูกที่การที่เราควบไม่ถูกที่หนึ่งในนั้นก็คือซิรอตัลลซีนาอันอัมตะอะลัยฮิมนุฮดีนาอิยากะนะอ์บุดุวะอิยากะนัสตะอีนนุฮดีนัสซิรออันนี้ไม่ได้เนี่ยคือการควบระหว่างการขอการระหว่างการมอบหมายกับการขอนี่ต่อเลยยกควบต่อเรียกควบ banyak orang kuat deh banyak orang kuat ada orang kuat tapi tak comel tanya kata bunuh kau semaya tak bunuh tapi tak comel tu tu baca Fatihah sampai tu Fatihah kita ni kena baca wi molek kena baca wi kena ain jadi ain ha jadi ha kha jadi kha tak ada kha dalam Fatihah nah huruf 7 ekor tak ada dalam teh shin tak ada dalam teh kha tak ada dalam teh zai tak ada dalam teh huruf tak ada dalam teh tu huruf sakut paut dengan aku ya tak ada dalam teh ni คือความorang panggil ความ orang panggil apa ความพิเศษ orang panggil nak royak Tuhan ni pandai ni deh lepas tu dalam Fatihah 1 Fatihah 7 องค์การเมื่อกี้สามารถjadi maksud bagi segala 30 juz dalam Quran 30 juz dalam Quran dia nak jadi simpulan orang panggil kesimpulan ni apa bahasa
kesimpulan niรวบรวมสรุปFatihah 7องค์การเนี่ยจะเป็นบทสรุปของอัลกุรอาน30ยุทธเนี่ยsabi itu ya besar teh-teh ni ya besar deh sabi kena baca kena kalau pia baca kena pia baca molek pia baca comel Fatihah ni Fatihah 7 ayat ni pia baca kena pia baca molek pia baca comel you jadi berkah. Bacalah di gapo-gapo, baca di air jadi berkah. Baca di nasi jadi berkah. Baca di pala anak jadi berkah. Baca di kedai jadi berkah. Ya jadi berkah kalau kita baca dengan kena. Deh, kita ni jumpa tu tak jadi berkah lagi. Baca tahadah. Deh, baca ayat kursi dah. Baca gotu ganing. Bapa? Na'am ta'alaihi. Deh, kita kena baca kena. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Walabbo. Deh. Saya atau you duk kata gapo. Saya tak kecil. Dia atau duk pakak kata gapo dah. Deh. Duk pakak duk kecek gapo dah. Deh. Kena baca kena baru jadi berkat dan baru jadi molek. ต้องอ่านให้ถูกด้วยถึงจะเป็นบารอกัตถ้าเกิดว่าฟาติฮะห์เนี่ยเราอ่านดีๆเราอ่านถูกต้องเราอ่านตามมัคราจอ่านตามตะญวีดเราอ่านถูกต้องตามที่อัลเลาะห์ต้องการมันจะกลายเป็นบารอกัตทันทีไม่ว่าจะอ่านที่ไหนจะอ่านเป่าที่อะไรมันจะกลายเป็นบารอกัตทันทีแต่ว่าเราเนี่ยอ่านทุกวันแหละเนี่ยอ่าน2 โมงบาโจ2 โมงไม่เคยเป็นบารอกัตเลยบาโจnasi ada berah ada mako cetok. Kalau baca Fatihah ni yo jadi berkah ni jadi cukup ni. Misalnya kata nanuk dengan bekah dengan cetong berah. Misalnya kita baca Fatihah jadi berkah. Supaya susu jamin Nabi dulu Nabi cum gapa jari dia tu jadi cukup makan semua ahli sufah boleh makan deh. Ni kalau kita baca Fatihah di berah sikit ni jadi berkah jadi makan cukup dalam keluarga kita. Baca dah pok tak cukup. Pok pada pok sebingkai tak cukup. Dah apa? Fatihah kita tak kena baca. Ya tak jadi berkat. Habis tu nak ngaji Quran ni. Kena usaha ngaji Quran. Belajar Quran ni kena ngaji. Tidak ke? Fatihah tak kena, tak sah maya. Kalau tak sah maya, tak jadi semaya. Tak boleh pahala, dikatakan kita tinggal semaya 1 waktu. ถ้าเกิดว่าเราไม่ละหมาด1 waktu หรือว่าเราไม่ละหมาด1 เวลาบทลงโทษของเขาก็คือ1 วูกุตในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา1 วูกุตในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็คือเท่ากับ80 ปี80 ปีเนี่ยที่ว่าเป็น80 ปีอาคิเราะห์ไม่ใช่80 ปีดุนยา80 ปีอาคิเราะห์เนี่ยนานเท่าไหนนานเท่าไหร่นานขนาดไหน1 วันอาคิเราะห์เท่ากับ 1,000 ปีดุนยาtahu tu lah Sahabat tu jangan main-main.อย่าทำเป็นเล่นๆกับการละหมาดอย่าทำเป็นเล่นๆกับรุกนละหมาดอย่าทำเป็นเล่นๆกับอัลฟาติฮะห์ต้องอ่านต้องเรียนต้องอะไรต่างๆนานาเพื่อที่จะเป็นประกันให้เราสามารถที่จะอ่านแม้ว่าไม่ถูกแต่เรามีประกัน kalau kita baca tak kenapa kita ada pekan ngaji itu. Lelah ni ada pekan? Ada. Malu nak pergi ngaji Quran. Mana dapat ngaji Quran lagi dulu dah malu nak ngaji. Getar lagi, sejuk lagi, takut lagi. Aku kata tak panas lah, takut kata petelo lah, takut kata pelek lah. Tapi aku tak pergi ngaji. Kalau tak pergi ngaji kak, ada tak ada pekan. Orang panggil เหมือนกับเราไม่มีประกันเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีประกันก็คือถ้าเกิดว่าselamatก็selamat kalau tak selamatก็jatuh lah Sahabat tu kena adaประกันนี่ก็คือการเรียนรู้การเรียนศาสนาไม่ใช่ว่าเรามาเรียนกับอุสตาซะห์ทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยมีประกันแล้วฉันละหมาดอะไรต่างๆนานาอ่านฟาติฮะห์อ่านอัลกุรอานฉันมีประกันแล้วไม่ใช่นะประกันเนี่ยประกันอัลกุรอานประกันการอ่านอัลกุรอานคือเรียนอัลกุรอานประกันการละหมาดก็คือการเรียนเรื่องราวการละหมาดประกันของการเอติกอดการเชื่อถือของเราก็คือการเรียนอุซูลุดดีนเหมือนที่เราเรียน20 20 baru ni.
Pakan yo ada tang nana bukan kata semua tu mau ruang belakang. Pakan ro wecai boleh pakan dengan covid, pakan covid boleh pakan dengan pakan keton tak boleh deh. Sabit tu kita kena ngaji semua, kena ngaji belakang. Jangan pilih-pilih, jangan malu. Tong rian tuk yang, tong rian tuk ทุกวิชาต้องเรียนเพื่อเป็นหลักประกันแก่เราถึงแม้เราทำไม่ถูกแต่เรามีประกันว่าเราสามารถไปบอกกับอัลเลาะห์ได้ว่าฉันเนี่ยพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะฉันพยายามเรียนแล้วแต่ฉันยังทำไม่เป็นแล้วฉันยังทำไม่ได้แล้วมาเสียชีวิตก่อนอันนี้ก็คือเป็นหลักประกันของเราที่เราจะสามารถไปบอกกับอัลเลาะห์ได้ว่าทำไมเราถึงทำไม่ถูกต้องเด้บิกาตุเด้ปานาดฟาติฮะเด้kena baca bi kena baca bi molek jangan duk son apa pakai sup lalu dah alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kata gapo ne kena wuti nak ayat tu Fatihah kita baca ini baca cepat kita baca tak kita tu email baca kita baca lepas pada tu email. Lepas tu email baca baca surah Qadah kita tak suk lagi Fatihah kita. Tak apa, kita tak ada kena turut lagi tu email. Tu rokok pun kita baca sudah dulu kita. Kita baca sudah dulu sebab kita tak lucu lagi dengan tu email kita. Kita tak lucu lagi dengan tu email kita selagi mana tak senggih daripada 2 rukun hak panjang. Bermakna lepas daripada tu email sujud lek bawah nu pula nu kalau nak becek punคือยังตามทำyang tam tan kena kita amat deh lagi deh yo kalau nak becek dengan tu email ni kalau kita amat tu email kita tak ada 2 rukun yang panjang bukan 2 rukun yang pendek dak 2 rukun yang panjang rukun panjang gapo rukun panjang soalnya iaitu rokok tidak rukun pendek. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu gong gila lu deh. Tidak rukun pendek tak kira lagi. Sujud rukun panjang. Sujud hak mula-mula sujud gitu. Email dak sujud. Kudu Fatihah lagi ni. Ku becek lah kau kata email. Tak becek lagi dah. Tak becek lagi. Sebab kalau tu email akak kepala naik tu baru becek. Lama tahu mana. Nak tak kena berlagu dalam maya. Alhamdulillah tak nama maya sorry tu. Ni lagak kau. Jadi kalau kita tit ni tak apalah ngatu email kita ni ya tak ya Bahkan 3 rukun. 3 rukun 3 rukun yang panjang. Siapa kat sujud yang kedua nak naik dah pula kali lagi. Nu kalau amat tak ada baru becek ngatu email kita. Ni. Jangan awak ngaju ngatu email ni. Kalau awak ngaju ngatu tak semaya ngatu email ni bang. Misalnya kata deh. Pecah lalu dah lah. Kalau niat nak becek, niat nak cerah lalu dah lah ngatu email kita. Ni. Lama, tu email lama. Tu email baca lama kena tunggu. Tu email jangan pergi dulu. Sebab kalau pergi dulu tu email temu ngaya di tu email lah pula. Kalau kita baca sudah dah, tu email tak sudah lagi. Kadang-kadang tu email saat ni baca tu email hafiz, kita tak hafiz, kita hafiz teh ya. Dah tu email hafiz surah tu surah ni dah. Tu email dok baca kita dah dia. Ada gapo dok dia. Syarat jangan rokok dulu dah tu email. Dulu gi dulu dah tu email ni pakai mengaku aku tu email tu panah nak gi dulu gak jadi tu email dilah. Dah. Kena tunggu. Sudah dah pun tunggu. Tak jadi. Tak lagi dulu dah tak email. Rukun ni tak lagi dulu daripada tak email. Kalau baca tak apa. Baca enggak. Kalau baca ni tak email tak suk kita suk lama dah. Mungkin aku ngaji lama. Tak email baru nak terai. Misalnya kata deh. Jadi kita ni sudah. Ni tak apa. Ni dimaafkan. Kalau bak qauli, bak kecek bak baca ni tak apa. Tak turut tak email. Bermakna dulu kita tak apa. Tapi bak rukun perbuatan, kalau dulu pada tak email, tak boleh. Dulu detik meh kecuali tak sengeleng deh bunyi waladhdallin amin Allah kita pun rokok deh rokok tak meh Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum aku ni rokok dah deh bikah mula lalu dah
Nah, apa? Bikah lalu dah dengan serta merta segera lalu dah ni. Ani mai pendek ani กรณีที่tak ngeleng กรณีที่tak tahu duk ingat kata dok kok dah Allahu Akbar kena kok Allahu la ilaha illa nah ทุกการหยุดของแต่ละอายัดเราต้องหายใจหรือว่าเราหยุดแค่เราสามารถอ่านต่อได้เลยโดยไม่ต้องหายใจได้ไหมคะอุสตาซะห์อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆkita ni moga ustazah banyak kata baca teh dalam semaya ni sunat berhenti nak ayat. Pak kalau kita berhenti nak ayat ni berhenti gena ustaz. Berhenti nyawa ke? Kau berhenti tak nyawa. Berhenti nyawa ni gini. Berhenti nyawa ni Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Ni berhenti nyawa. Berhenti tu ambil nyawa lain. Deh. Ada tak buti tapi tak nyawa. Yang ambil nyawa tu Allah. Ni. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Buti suara saja nafas tu Allah. Ada orang panggil seketah. Seketah tak panggil buti. Seketah. Kalau dia buat seketah. ลมหายใจเดียวกันหยุดแค่เสียงเขาเรียกว่าสกัตตะเขาไม่เรียกว่าวากัฟSabit tu hak kata suruh berhenti ni wakaf ni berhenti tengok nampak wakaf dia suruh berhenti ingat gitu ya wakaf ก็คือการหยุดเนี่ยการหยุดนี่ก็คือหยุดทั้งเสียงแล้วก็หยุดเอาลมหายใจใหม่ambil hak lain ambil nyawa lain faham dah ambil kat tu dah 5 rakaat serta tamakninah 5 rakaat sudah baca Fatihah bapa tak ada kul huwallah kuliah alam tarakai bapa tak royak dalam ni pasal hak tu surah lepas daripada kita baca Fatihah tu ia tak jadi salah satu daripada rukun ia jadi sunat dah orang panggil sunat aba'ah orang panggil sunat hai'ah sunat hai'ah ni kalau buat semaya kita khocome. Tapi kalau tak buat semaya kita tak ada punah. Misalnya kata gaduh hari ni baca tahu saja baru lalu boleh ke tak? Boleh, tak ada apa. Tapi kalau bandingnya kok kalau orang tak buat sunat hai'ah ni supo dengan orang seorang-orang. Kalau bandingnya semaya kita tu banding jadi seorang-orang. ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบการละหมาดเรานั้นเหมือนคนหนึ่งคนถ้าเกิดว่าเราไม่อ่านหรือว่าไม่ทำสิ่งที่เป็นสุนัตไฮอะเหมือนกับคนที่ไม่มีขน supaya tak ada bulu supaya tak ada bulu ni bulu kening pun tak ada rambut pun tak ada bulu roma tak ada bulu licin giling comel kau tak ada bulu tak comel lah nampak kalau tahu sunat aba'an ni sunat hak besar sikit sunat aba'anมี2อย่างนั่นก็คือตะฮิยัตอัลวัลแล้วก็อ่านกุนุตในเวลาละหมาดซุบฮีni dua perkara ni kalau kita tak buat perkara ni bandingnya supaya seorang-orang tak ada anggota kecil tak ada anggota kecil sebenarnya tak ada tangan sebelah cacat lah main cacat tanya kata hidup ke ada orang tak ada tangan sebelah hidup tapi kalau rukun supaya pala tak ada pala hidup ke tak? Tak ada tak hidup dah tak ada pala bunuh bilicin semua tak ada dah lah dah habis kat tu dah pair ke tak dah pair dah insyaAllah dah 5 rukun yang kelima ustazah nak cepat sอนAl-Quran ออนไลน์ด้วยอุสตาซะนกงมมากถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวอุสตาซะจะทำนะทำวันหนึ่งเดี๋ยวจะรวมวันเวลาที่เหมาะสมวันหนึ่งให้เราเข้ามาในห้องหนึ่งแล้วก็เราก็มาเรียนเรื่องฟาติฮะห์เพราะว่าฟาติฮะห์เนี่ยจะเป็นอายัดที่หรือว่าเป็นองค์การหรือว่าเป็นซูเราะห์ที่มันมีความสำคัญที่สุดเนื่องจากเราจะไปเข้าไปอยู่เป็นรูก้นของการละหมาดแล้วก็เป็นรูก้นของการอ่านอัลกุรอานอีกแล้วก็เป็นอะไรต่างๆนานาซึ่งซูเราะห์อื่นเนี่ยจะไม่เข้าไปsurah lain tak masuk dah mai surah lain kalau masuk boleh pahala tak masuk tak ada gapo surah Tahah masuk kalau tak buat ya tak boleh pilih
Kita ceng alam terokai. Kita tak ceng Fatihah. Boleh top 10 กันได้ไหมอ่ะไม่ได้นะไม่ได้saya setuju นะinsyaAllah เดี๋ยวustazจะหาเวลานะเดี๋ยวหาเวลา 5 rokok 5 rokok rokok iaitu rokok serta tak makninuh dia kata. Bukan rokok kali dengan mamak dengan minuh dak. Rokok serta tak makninuh. Nah, tak makninuh ke arai. Rokok serta tak makninuh. Rokok kena rokok ambil tangan pergi letak di lutut au mepai ti wa kau. Duduk rokok tu orang panggil rokok. การโค้งตัวอันนี้ก็คือรอกะด้วยความต่อมานี้เนาะคืออะไรคือการหยุดสักพักหนึ่งโดยไม่เคลื่อนไหว Skoda kata subhanallah. Tamanino tu. Tamanino ni iaitu kita rokok saat itu kita wuti serta daripada perbuatan. Jangan duduk tak ada tamanino ni wuti ju serta. Skoda kata subhanallah. Subhanallah. Misalnya kata ada juga orang supaya patut padi ke? Supaya patut padi ni Allahu Akbar. Rokok pak ni supaya nothing, supaya ada mugo. Sujud je tak lalu, tak ada tamanino. Tak ada tamanino setengah ulama kata tak sah dah. Tak sah. Ya kena Allahu Akbar. Tamanino dulu. Subhana rabbil. Kau kita dah baca tu lah subhana rabbil azim. Tu tamanino dah tu kita wuti. Sebab subhana rabbil azim ni bukan rukun. Subhana rabbil azim ni sunat. Baca apa tak apa, tak baca apa tak apa. Deh. Tak kena tak maknino. Kena berhenti serta. Tak maknino คือการหยุดสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งนี่ก็คือเท่ากับการที่เราอ่านซุบฮานัลลอฮ์แค่นั้นเด้คณะวุติคณะทำการหยุดนิ่งอยู่สักพักหนึ่งอันนี้เด้รอกะที่ถูกต้องนี่รอกะที่ถูกต้องนี่kita nak rokok gano rokok wi kena rokok wi molek rokok wi kena tu henok belakang tu kena letik belakang ni kena letik kira kata kalau letak telur tak golek letak telur tak golek. Misalnya kata kita bakar atau kita tak betul deh. Kita tak betul ni kita letak telur golek sebab ia kong nah syai ni kita kena rokok gimnastik pula dah. Gimnastik pula dah. Rokok ni ambil tangan gi letak di lutut. Ambil tangan letak di lutut, mata 2 butir tengok tempat sujud. Bukan kata dia jenguk, tengok. Kalau kita jenguk, kita kena tengok mata, tengok tempat sujud, tangan letak di lutut. Lepas tu witerik ni. Tangan ni bagi orang Tino kena katuk watiyak. Tak usah buka, kena letak di lutut katuk watiyak. Ni. Orang Tino สมัยผู้หญิงเราเนี่ยถ้าเกิดเวลาละหมาดเนี่ยเขาจะไม่ให้ทำแบบเหมือนผู้ชายจะแตกต่างกันการละหมาดของผู้หญิงกับการละหมาดของผู้ชายไม่เหมือนกันการละหมาดของผู้ชายคือการละหมาดแบบorang panggil kata pian sujud buka lengan kita kena katukเราต้องสุขุมorang panggil deh เราต้องมีความปราณีตนิดนึงเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงsampai tu biar kita rokok sanding kita kena kepek ni tangan kita ni 2 belah kepek watiyak tak sawi buka deh kepek watiyak sawi buka ni tak tangan di lutut biar kita rokok tangan hodok di lutut มือที่orang panggil มือที่ขั้นมือที่จับหัวเข่าของเรานั้นมันจะต้องกางอกนะคะกางอกมันจะต้องกางอกไม่ใช่ว่าแบบนี้ต่อเลยแบบนี้ไม่ได้ต้องกางอกกางอกแล้วก็คุมแล้วก็จับคุมก็ได้จับก็ได้ไปแตะก็ได้อะไรต่างๆนั้นได้หมดแต่ว่ายากินขนมบุกโกยากินขนมบุกโกแดงยากินขนมบุกโกยากิบุกโกเยอะจะแตกต่างกับการสุจุดเนี่ยยากินขนมกัตโตbiar ke sujud jari kena katuk gini. Nak sujud jari kena katuk. Tapi biar boleh tapi hok molek je kena katuk.
Tapi kalau rokok kena buka. Deh kena buka. Deh. Tak boleh apa? Tak boleh apa? Tak boleh apa clicking อยู่เด้ทำเท่าที่เราจะทำได้นะทำที่เราจะทำได้เด้rokok saat ni ambil tangan letak di lutut เอามือไปตั้งที่หัวเข่าแล้วเนี่ยเราก็เอาแบมือออกนะเขาจะpanggilแบมือออกใช่ไหมแบมือออกให้กลางนิ้วของเราออกทีนี้เด้กลางนิ้วออกประตูมาโตตาเรามองที่จะสุยุทธนะแล้วก็ทำตัวเองให้โค้งที่สุดเท่าที่ว่าถ้าเกิดว่าไปตั้งไข่บนหลังเราไข่จะไม่ตกไข่จะไม่แตกนะตูตาก็ตูละฮะkita boleh buatทำไม่ได้อุตส่าห์misalnya kata ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ยอมรับเลยว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้จะทำให้ไข่ไม่ตกไข่ไม่กลิ้งเนี่ยเราทำไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนยิมนาสติกตั้งแต่แรกเนี่ยจะต้องเอายังไงเอาที่ทำได้เอาแค่พอประมาณที่ทำได้บูเลวะตากมาโนตากตุลาดอกนูสิงเด้ดอกนูสิงเขาอยากสานิงkalau boleh wa kalau tak boleh wa belah tapi tak nak du sing lama ke kelik ke pretending tak kena wa gapo dak pakai dok khong ทำสะพานโค้งเด้dudukถ้าpatut laki kata kijak apa pula dah jadi deh poso-poso ni dok gimnastik pula dah malah ni lah nak maya ni tak boleh lah kalau kita letak telur atas belakang ni telur jalan telur golek ni tak sah lah bukan dah bukanไม่ใช่แบบนั้นนะต้องทำความเข้าใจใหม่เดี๋ยวขลาดgapo ke panggil gapo orang panggil kata gapo pahame คาดเคลื่อนปลอดดอกแน่ได้เข้าใจนะได้ไปกันtu 5 rokok serta takmakninah deh serta takmakninah ni iaitu rokok serta kita duduk di yasta. Lepas tu dari rokok tu sunatนี่คืออ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้แต่ถ้าอ่านก็คือละหมาดของเราจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นแต่ถ้าไม่อ่านก็คือละหมาดของเราก็เปรียบเสมือนคนที่ไม่มีขนเมื่อกี้deh yaitu dari rokok kita baca subhana rabbiyal azim mi wa bihamdi subhana rabbiyal azim mi wa bihamdi subhana rabbiyal azim mi wa bihamdi 3 ครั้งนะอันนี้คือสุนัตไม่ใช่วาญิบสิ่งที่เป็นรุกนก็คือแค่การโค้งตัวลงไปรอกะเท่านั้นสิ่งที่อ่านข้างในนั้นเป็นสุนัตนะได้ya di sunat deh hele bikatu mengurpe kita mari ngajilah i'tidal เรามาเรียนรู้i'tidal ต้องทำยังไงi'tidal kena buat lagu mana i'tidal yang sempurna kata i'tidal gapo tu i'tidal tu gapo dia kita main ngaji mengurpe wong lep di i'tidal duduk di akon ni wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam เข้าใจนะวันนี้เข้าใจนะเราเรียนเรื่องรุกนการละหมาดละหมาดเนี่ยเป็นเสาหลักเลยนะถ้าใครทำไม่ถูกต้องหรือว่าถ้าใครทำเป็นเล่นๆเหมือนกับบ้านที่ไม่มีเสาบ้านที่ไม่มีเสาก็คือบ้านที่ไม่แข็งแรงบ้านก็เปรียบเสมือนอีหม่านของเราถ้าเกิดว่าเราไม่ทำการทำให้ดีที่สุดทำให้มันซ้อที่สุดหรือว่ามันดีที่สุดเนี่ยก็อีหม่านของเราก็จะอ่อนแอลงเพราะว่าไม่มีเสา sabe tu maya ni banding supporting tiye deh tiye agama sabe tu kalau lah misal kata kita wak main-main wak mudah-mudah kita wak maya kena tak kena pun kita tak pusing tak takut gapo saaning tu tu he supporting kita ni tak ada tiye lah rumah tak ada tiye ni rumah tak kukuh lah mari angin pupuk si gila lu dah supaya rumah tak ada tiye ke rumah basah dia lah angin tu mari mana sete si ubah balik lalu dah habis tu kena usaha buat jadi maya tu sempurna maya tu molek dengan kita kena ngaji dan kita kena belajar kita kelik gi maya umur kita ni ถ้าเกิดว่าเรากลับไปละหมาดแล้วทีนี้เรากลับไปละหมาดแล้วละหมาดของเราไม่ถูกต้องละหมาดของเราไม่สมบูรณ์ละหมาดของเราไม่ดีละหมาดของเราไม่ถูกกับรุกนเนี่ยซึ่งเรามาเรียนแล้วเมื่อกี้กับอุซาซะ
สามารถเป็นประกันให้แก่เราในการละหมาด1 อาทิตย์ boleh jadi perakan kau kita seminggu. Sebab nak temuti kau ngaji pula tu seminggu. Dalam masa seminggu ni, buat gana-gana pun tak apa tu hati mau buat kita main ngaji dah. Kita kacau dah. Dia kacau dah, usaha dah พยายามแล้ว แต่ว่ายังทำไม่ถูกต้องก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรายังมีประกันอยู่ ประกันของเรามีเวลา1 อาทิตย์ เนื่องจากหลังจากที่ไม่ใช่ว่าทำไมมีเวลา1 อาทิตย์ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาเรียน1 อาทิตย์ แล้วทีนี้เราเอาประกันไปใช้เนี่ยเราไปใช้เป็นเดือนแบบนี้เราไม่ได้เรียนต่อหรือว่าเราไม่ได้มาเรียนต่อเนี่ยแบบนี้ก็ไม่ได้เนี่ยต่อเลยเด็กkena ngaji ติดต่อกันkena ngaji seumur deh. Ini kita nak mari ngaji pula. Kitab yang kedua, kitabที่2เราจะเรียนเรื่องผลบุญหรือว่าความประเสริฐของเดือนรอมฎอนเด้ความประเสริฐของเดือนรอมฎอนBulan Ramadan ni adalah bulan yang kita kena buat amal ibadat, satu amal ibadat wajib bagi kita, salah satu daripada rukun iman. Rukun Islam. Rukun Islam. 1 ในรุกนอิสลามจะต้องมีการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน Kena ada kata puasa dalam bulan Ramadan. Kena puasa dalam bulan Ramadan. Puasa dalam bulan Ramadan ni หน้าที่34หน้าที่34ค่ะ36เอ๊ะ36ข้อ8 36แล้วไม่ใช่อันนั้นเป็นความประเสริฐของการละหมาดตะเราะเวห์อันนี้คือความประเสริฐของการถือศีลอดยังไม่เหมือนกันเดี๋ยวตากี้kitaไปต่อที่36เมื่อกี้แน่34 ก่อนJadi martabak puasa di dalam bulan Ramadan ni ada martabak puasa yang panggil เราจะรู้ว่าเราเนี่ยถือศีลอดขั้นไหนเราถือศีลอดอยู่ขั้นไหนแล้วdeh kita puasa ada 3 martabak puasa ni ada 3 martabak deh 1 puasa yang awam, yang kedua puasa yang khas, yang ketiga puasa yang khawasil khawas yaitu kita nak tahu kata kita puasa habis sempurna ke tak, ya ada 3 lapis peringkat, ya ada 3 peringkat, yaมีอยู่3 ขั้นการถือศีลอดเนี่ยจะมีอยู่3 ขั้นดีที่สุดดีแล้วก็กลางได้ya nak ada 3 ni. Jadi puasa orang awam ni ก็คือคนปกติธรรมดาทั่วไปเขาเรียกว่าคนawam orang awam lah orang tak erti tak gapo orang awam deh puasa awam ni puasa biasa banyak ke orang puasa belaka boleh puasa lagu ni hanya menahan lapar dan dahaga. Ya lapang dahaga soy. Puasa biasa ni iaitu kalau martabak mula-mula kita cek diri kita duduk martabak mana. 1 puasa ขั้นแรก ya สามารถที่จะอดทนในเรื่องของการอดหิวแล้วก็อดกินแล้วก็อดดื่มแค่นั้น menahan makan menahan minum saja. Dia melakukan patelari puasa, melakukan yang makruh dan dosa. Puasanya kosong, tidak bermakna, tidak mendapat perhatian Allah Subhanahu Wa Taala. Puasa mula-mula ni iaitu puasa saja aku puasa sehari bulan Ramadan kerana Allah Taala bangun makan sahur tengah malam deh. Masa pagi hari itu ya ลาปะดาโกทาโยก็คืออดแค่กินแล้วก็อดแค่ดื่มทั้งที่ทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่มักรูฮ์หรือว่าเป็นสิ่งที่ฮารอมในการทำในเวลาที่ถือศีลอดนั้นเขาทำอยู่เขาทำอยู่ya du tengah waktu deh seperti mana patelari dalam puasa melakukan barang yang makruh dan buat dosa dalam puasa tak ada jaga diri tak ada jaga hati ni hanya dia jaga makan dengan minum so
Kalau yo poso lagu ning, tak kalau yo duduk martabak ning, martabak kata ok lapa, ok dago so ni. Deh. Ok makan nasi tak? Poso. Deh. Makan ayo? Poso. Tapi giduk ngeceh ngore tu ngore ning deh. Kecek hore tu hore ning ngupak haya tu haya ning yo tak patah lagi dalam yo tak patah betul ning yo patah betul makan dengan minum saja. Lagu ning kalau poso lagu ning deh. Kalau poso lagu ning posonya kosong. ไม่มีผลบุญอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้รับผลบุญอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการตอบแทนอะไรใดๆทั้งสิ้น tak usah fikir nak surga, nak mahligai, nak gapo, tak usah fikir. Tak ada gia kita. Tak ada gia orang pasal ok lapar dago tajuk. Ni dek. Dek. Mulut tu ok lapar, ok makan, ok minum, ok belakang, tapi kata korang tak berhenti. Kata korang mulut kuat weh, ngepek ke anak lagi, kotuk laki lagi, hanya ngepek kita lapar ni. Dek. Letih, lapar lagi, semua kat hua kata, semua nak marah belakang. Ngepek pep tu biar udut tu biar nyapu tek gapo nama semua tu hak tu orang panggil ok lapar dan dahaga saja. Tak ok go lain. Dek, lagu ning kosong. Tak ada pahala, ไม่มีผลบุญอะไรใดๆทั้งสิ้น ถือว่าเป็นศูนย์ Dek. Poso guning tak ada boleh perhatian daripada Allah. Allah ไม่สนใจ คือ Allah ไม่ต้องการไง อัลลอฮ์ไม่ต้องการถือศีลอดแบบนี้อัลลอฮ์ไม่ต้องการดังนั้นอัลลอฮ์ไม่ต้องการก็คืออัลลอฮ์ไม่สนใจดังนั้นผลบุญจุดนี้ไม่มีสำหรับเขาการดอกdeh. Tengok kita ok belakang kodok, kita batal lagi belakang kodok deh. Dua, puasa khas. Puasa khas ni gapo? Menahan segala larangnya puasa yang makruh dalam puasa dengan penuh taat. Deh. Bukan sekadar yo ok lapar, ok dahaga saja, tapi yo teh belako, ok belako segala larangnya hak Tuhan larang dalam masa puasa dan yo tu ok juga bagi hak makruh dalam masa puasa. Makruh dalam masa puasa gapo? Makruh ni คือสิ่งที่ทำได้แต่ว่าไม่ดีในการถือศีลอดสิ่งที่มักรุก็คือสิ่งที่เราทำได้แต่ว่าการทำของเรานั้นไม่ทำให้ขั้นถึงปสของเรานั้นเสียแต่ว่ามันผลบุญมันจะลดลงตู้มักรุอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นเราไปดมดอกไม้เพื่อทำให้ตัวเองสดชื่นเราอดกินอดนั้นเราkita tak jaga ke dehดังนั้น kita pun ambil bunga mari kita siung atau เอายาดมก็ได้มาดมเอายาดมมาดมถามว่าดมยาดมเนี่ยทำให้เสียปสไหมไม่เสียแต่ว่าผลบุญมันจะน้อยลงsebagai makruh หรือมักรุเช่นกันอันนี้ก็มักรุเช่นกันก็คือหลังอัสรีเราอาบน้ำkita mandi lepas asar lepas asar ni dekat dah dengan anak-anak buka puasa kau cakap tak orang panas Allah tak boleh duduk pakai baju kemeratung tak boleh dah lapar kuat misalnya kata deh panas saja komo lah deh lepas komo pasal muka mandi lepas asar makruh ni wak jadi guru puasa kita ทำให้puasa ของเรานั้นผลบุญน้อยลงwak jadi kosiki puasa kita kosiki pakai baju juga jatuh tu makruh juga tu makruh bak makan bukan makruh bak puasa makruh bak makan ni makruh bak makan bawang putih bawang busuk bawang bawang cakum mari tentang nana ke makruh belaka tu bawang makruh bak makan makruh bak semaya makruh bak puasa makruh bak haji makruh ya ada makruh belakaแต่ละแผนกจะมีมักรุห์อยู่แต่ว่าไม่เหมือนกันมักรุห์มาแค่budu pening kita tak Allah subhanahu ustazah ni deh you kan แบบโคม่าแล้วนี่deh kalau tak
kalau tak domยาดมก็คือจะอาเจียนอยู่ตลอดเวลาอันนี้คืออนุญาตมาแล้วล่ะHonio kata ปกติไม่มีอะไรที่แบบsuper ngata tak ada kau saja nak segar diriไม่ถึงขั้นโคม่าอะไรต่างๆนั้นนะคือkita siung ยาดมอันนี้มักรูเนี่ยมักรูaku mak belakang mandi tu kalau lepas zuhur, kalau lepas asar sanding tu kalau kita mandi bawa kita peluh yo. Guru. Kalau ya tak mandi mati lah yo mandi tak bagus tak apa. Tak tu tak apalah. ก็คือว่าวิญญาณมุตระดีกี่ดอกสุภาอุตสาหะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ดมยาดมเดียวก็คืออาเจียนออกมาซึ่งอาเจียนออกมาแล้วมันจะทำให้เสียปสดังนั้นเราkita pun boleh siung tu. Hal ni saja tak sedap duduk ya. Ni. Panah tak sedap duduk depan tahu duduk depan gas ke apa gini dek. Jadi tak apa nak lega apa. Tu makruh lama ya pula. Ni makruh puasa tak apa. Mandi kurus selalu dah. Orang comang kuru-kuru tapi puasa tak comang kuru-kuru ni. Nah. ถ้าเกิดว่าคนเนี่ยสวยนะผอมเนี่ยสวยคนมักจะเอาผอมใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าปอซอเนี่ยไม่สวยนะถ้าผอมเนี่ยไม่สวยdeh. Orang duk slim lah ni ustazah ka poso kena slim tak lau comel dak tak comel kalau kuru tak comel deh. Kalau bun kuru ni tak comel. Deh. Martabat yang ketiga iaitu khawasil khawas. Khawasil khawas ni iaitu menahan segala larangan dalam poso. Gapo larangan poso yo teh belako yo op belako deh. Segala dosa. Wak dosa pun tak wak. Gapo dosa tak wak. Gapo jadi บาปอะไรที่เป็นบาปคือไม่ทำเลยจะอดทนแล้วก็จะยับยั้งตัวเองในเรื่องของการทำบาป segala yang makruh pun dia pakai lagi dia pakai juga segala makruh อะไรที่เป็นmakruh ก็ไม่ทำเช่นกันdalam puasa dan segala keinginan nafsu bukan sekadar ya ma bagi lari bukan ya sekadar ya bagi makruh bukan ya sekadar ya bagi buat dosa tapi keinginan nafsu lagi keinginan nafsu ni gapo คือนัฟสูอะไรที่นัฟสูต้องการเช่นนัฟสูเราเนี่ยมักจะตรงหรือว่ามักจะเห็นด้วยกับสิ่งที่มันไม่ดีnafsu kita ni ya banyak ke you not setuju dengan bagai hok tak kena dia hok tu tak kena sebab tu misal kata kalau kita gina kata atau petai-petai kita pergi cari lauk kedai deh nafsu nak akan berlakuหลังอัสรีนี่ก็คือหิวแล้วนะอะไรที่เป็นน้ำเนี่ยอะไรที่เห็นเนี่ยคือสะดับberlakuเด้ทีนี้napo air dara pun sedap napo bandung pun nak napo openg pun lapar napo air cayen pun liu napo air batu tu kok sedap wasa sejuk tekok nak beli belaka tapi yo yap yang keinginan nafsu ni yo sama yap yang keinginan nafsu boleh yo sama ควบคุม nafsu ของตัวเองได้เด้ยับยั้ง nafsu ของตัวเองได้เด้ so nak jadi khawasil khawas ni so situ tak habis lagi kena ada lagi nak jadi orang martabat khawasil khawas puasa paling martabat tinggi sekali pahala banyak sekali sempurna baik tisu ni dah 2 serta banyak mengerjakan ibadat dalam doa semua kara tu helari sanding nafsu lagi go ni lagi bagi dosa lagi semua yo belaka dah tu banyak mengerjakan ibadat banyak mengerjakan ibadat lagi Ada semaya gapo ibadat banyaklah zikir banyak mengerjakan amal ibadat siang dan malam seperti semaya sunat banyak istighfar banyak taubat dengan Tuhan banyak tasbih banyak selawat dalam hafal laras semua dah banyakkan istighfar banyak tasbih banyak selawat banyak zikir banyak berdoa banyak baca Quran duk tahan ning boleh siapa tahan ning serta banyak beribadat lagu ning orang panggil yo ning puasa khawasil khawah puasa martabat tinggi sekali
Duk tahap mana kita? Mujur boleh duk tahap yang kedua pun. Alhamdulillah dah. Tahap khas saat ni deh. Deh. Kalau tahap yang ketiga tak hafal lagi. Sebab apa? Amal ibadat tengah hari nak maya malah tak cekak. Panah lagi, lapar lagi dah. Baca Quran letak sejuh kering tekak welah. Depa nak zikir lagi, istighfar lagi, minta doa lagi. Oh tak ada deh. Sabit tu lah. Kita ni tai gi. Tahun ni duduk di khas. Tarpe khawasil khawas. Kena dudukkan sungsut. Deh. Deh insya-Allah. Tarpe mati gikoh kilo wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Boleh hantar arwah ya begitu. Nah, lagu itulah. Deh. Sabit tu ya kena doa banyak-banyak dengan Tuhan tu. Doa banyak-banyak dengan Tuhan kita deh pulak dengan Ramadan tahun depan insya-Allah. Habis kat tu. Habis kat tu ni di sini deh. Lepas tu buka pula di kelebihan semaya sunat tarawih. Semaya sunat tarawih. Duduk malam yang berapa? Malam yang ke-8. Malam yang ke-8 มีคำถามใช่ไหมไหนคำถามจากครูเหรอทาลิปสติกแดงๆที่ปากบาตาลไหมเราเนี่ยลิปสติกเหมือนเป็นรูก้นในชีวิตแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ทาลิปเนี่ยเราคือไม่มั่นใจเลยtak tumpik rumah ni tak rasa jadi rukun. Bagaimana Ustazah kalau kita nak bubuh apa lecu kalau kita pakai lecu batal ke tak puasa kita. Lecu pakai tak batal puasa. Syarat jangan liarin pipa ke bang. Liarin pipa ke jilat bibi mulut. Kalau kita jilat bibi mulut masukถ้าเกิดว่าเราเลียริมฝีปากของเราเนี่ยทีนี้ลิปสติกที่เราใช้เนี่ยมันหลุดหรือว่ามันอะไรเข้าไปในปากก็คือจะทำให้เสียบาตาโปสทันทีแต่ถ้าทาอย่างเดียวเนี่ยมันเสียไหมอุตส่าห์ไม่เสียแต่ว่าหอมลิปมันได้อะไรก็ตามแต่มันได้แต่ว่าผองอย่าปากแตกไงได้แต่ทาปากแดงหรือว่าทาอะไรก็ได้แต่ว่าชารัตอย่าไปเลียริมฝีปากของเราเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเลียริมฝีปากที่ริมฝีปากของเราไม่ใช่ริมฝีปากเราแล้วมันจะโป่ยผสมกับอย่างอื่นแล้วมันมีอย่างอื่นมาถ้าบนยอแล้วทีนี้เราไปเลียเนี่ยทีนี้มันเข้าไปในปากของเรากลืนน้ำลายเนี่ยมันจะกลายเป็นbata. Deh.ถ้าเกิดว่าเราไม่เลีย kita pakai kita tak mem ริมฝีปากเราไม่เลียริมฝีปากอะไรต่างๆนั้นเราไม่ได้ทำเนี่ยสามารถที่จะทาได้ไหมอุตส่าห์ทาได้แต่ทาได้แต่ว่าผอมนะเพราะว่าเราไม่ยับยั้งนับสูของเรานะตัวเลยบอกแต่kita takยับยั้งนับสูkita jadiผอมเข้าใจนะคะใครมีคำถามถามมาได้นะคะทิ้งคำถามไว้เดี๋ยวอุตส่าห์มาตอบนะbiar ada masalah nak tanya boleh. Lepas tu tak situ nanti ustazah mari baca deh. Mari jawab deh. Supaya tak saya jadi lupa, supaya tak saya jadi tak teringat atau supaya nak jawab pending nampak kau ramah, nanti admin jawab kali lagi. ไปตอบกลับคำถามนั้นนะบางคนยังไม่ได้เรียนสดไงเรามาดูแค่อันเนี้ยทีนี้เราจะได้รู้ว่าคำตอบอันนี้คือยังไงเด้Maleng apa? Ni? Maleng kelapa. Maleng ni maleng kelapa. Maleng ni maleng kelapa yang 7. Maleng 7 maleng ni. Maleng ni kalau piyo lagi maya maleng ni Allah Subhanahu Wa Taala nak bui kepada dia pahala supaya dengan dia boleh temu dengan Nabi Musa alaihi salam. Deh. น้ำเข้าหูขณะอาบน้ำละหมาดโดยไม่ตั้งใจปสใช้ได้ไหมคะนี่คือคำถามที่น่าสนใจบางคนไม่รู้แต่น้ำเข้าหูเราไปอาบน้ำเราไม่ได้อาบน้ำในช่วงอัสรีแต่ว่าเราอาบน้ำในช่วงเช้าทีนี้อาบเสร็จแล้วเนี่ยเราอาบบbanyak lajakก็อาบแกนโนซานitu air masuk lelingo Air masuk lelingo ni tanya kata bataก็ดอกpuasa kita puasaของเราเสียไหมคะทั้งที่น้ำเข้าไปในหูเราไม่ได้ตั้งใจในฮุกกลมของเราคือเสียค่ะเสีย
เสียทำไมเสียเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้ตั้งใจให้น้ำเข้าหูเขาไม่ดูที่ว่าเราตั้งใจเอาน้ำไปเข้าหูหรือไม่เขาดูที่ว่าเราตั้งใจไปอาบน้ำเราตั้งใจไปอาบน้ำนั่นหมายความว่าเราตั้งใจไปอาบน้ำสิ่งที่เราทำนั้นตั้งใจ ดังนั้นน้ำเข้าหูถึงjadi batal puasa. Kalau gini, coba kita lihat jiwa Kak Wongo deh. Kita gitu tuh luar ada air ada di Kak Wongo keruk masuk. Tak apa. Hak gini tak tangcai. Ini orang tak tangcai. Ini kita tangcai. Ini puasa kita punuh. Tu bek, ada tu. Tak apa lah ini. Buat tu bek boleh ke? Jod pula. Dia ada punuh, dia ada punuh. Dia tinggal lembu pula. Aku tak tahu bek hak tu. Air masuk dalam lingo biar kita mandi, dalam masuk kita poso batal. Poso kita. Air masuk dalam lubang. Masuk gapo-gapo dalam lubang batal poso belako deh. Bukan air saja. Golah air pun batal. Semua gila. Jangan duk kacau main. Buh gigi uak. Uak sini tubik kodok. Ain. Kalau uak lom ไม่เสีย tapi kalau อ้วกแล้วออกมาบางอย่างวากระเช้าทางนี้babyนี่poso kita punuh deh poso kita punuh nah Pia gimana terawih pada malam yang ke-8 ni supaya dengan pada malam yang 7 malam ni supaya dengan pala yo Tuhan nak wi supaya yo boleh temu dengan Nabi Musa alaihissalam. Lepas tu tolong Nabi Musa pergi dengan Firaun dan Haman. Ada Tuhan nak wi pala banyak. Banyak tahu ke mana Tuhan wi pala pun tetap ada dah balas pala iaitu syurga Tuhan buat siap dah. Nah. Malam yang ke-8 pula siapa dia pergi semaya pada malam yang ke-8 Allah mengurniakan pahala kepada orang semaya pada malam yang ke-8 ni Tuhan nak wi seperti dia saat itu pahala serupa dengan pahala Nabi Ibrahim alaihissalam. Nasbah rajin, nasbah nak wi pahala, nak wi ganjar pahala, nak wi boleh masuk surga tu serupa Nabi Ibrahim alaihissalam. Malam yang ke-9 siapa dia semaya sunat tarawih pada malam yang ke-9 Allah nak wi kepada dia pahala naik mutu ibadah. Naik mutu ibadah super dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bermakna semangat dalam nak buat amal ibadat ni, Tuhan nak buat semangat Nabi kita. Semangat Nabi kita. Siapa dia semaya pada malam ke-10 pula. Ni 10 le awal ni maya sunat cukup deh. Siapa dia semaya pada malam ke-10 di dalam bulan Ramadan iaitu semaya tarawih pada malam ke-10, Allah Subhanahu wa taala nak wi kepada dia kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Dunia pun dapat baik, akhirat pun dapat baik. Boleh kebaikan dunia lagi, boleh kebaikan akhirat lagi. Dia ni. Deh. Dunia pun dapat baik, akhirat pun dapat baik. Ya ada 4 golongan kita ni. Ada 4 nasib. 4 nasib ni tengok kita duduk dalam golongan mana. Deh. Yang pertama senang dunia, senang akhirat. Yang pertama ni ke senang dunia, senang akhirat. Yang kedua, senang dunia, susah akhirat. Nah, yang ketiga, senang akhirat, susah dunia. Enggak lagi. Nah, yang keempat, susah dunia, susah akhirat. Dunia pun susah, akhirat pun susah. Ni otak sekali ni, pergi belakang-belakang. Tengok kita duduk dalam golongan mana. Kalau kita nak senang dunia, senang akhirat, kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Dunia pun molek, akhirat pun molek. Mayalah pada malam yang ke-10. Sebab apa? Masuk dalam doa Nabi doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dunia pun comel, akhirat pun comel. Ni doa ni yang lupa ni pala bagi doa semua ni. Dia habis kat tu. Malam yang ke-11 pula, siapa-siapa dia pergi semaya pada malam yang ke-11, keluar ia daripada dunia ni, yakni hari dia mati tu bersih daripada dosa seperti ia baru dilahirkan. Hari mati ni Tuhan nak cuci dosa dia supaya ia baru beranak. Ni deh, malam yang ke-12 datang ia pada hari kiamat esok dengan muka yang bercahaya-cahaya ibadah. Deh, kalau siapa dia pergi mayat pada malam yang ke-12 ใครก็ตามแต่ที่ไปละหมาดในคืนที่12ของเดือนรอมฎอนไปละหมาดตะเราะเวห์Allah Subhanahu Wa Taala nak wi kepada dia iaitu muka dia akan tubik cahaya ibadat. Akan ada cahaya ibadat. Mi seng dah semi, mi seng ibadat tina. Deh, trong na tina. Anak saya pening
Lepas muta. Tubik abi makan ni. Adakah kena gati puasa dia? Kena gati. Dah kena gati dah. Tak dosa. Buka puasa tu tak dosa. Pasal ia penuh dengan sebab kita tak sengeleng. Tapi tanya kata hari tu kena gati ke tak? Kena gati. Hari kita sihat. Hari kita lepas daripada puasa kena gati. Kena gati. Kena gati betul dah. Umur 11 tahun tu nak. Dia mutum juga dia ni yang mutum. Umur 11 tahun. 11 tahun tu dia kena kira kata akhir balik dia kedak. Akhir balik orang Tino 11 tahun akhir balik pasal dia mari uzur qadam mila tahun. Panggil. Kalau dia mari uzur dah 11 tahun bermakna dia kena tanggung dah. Bermakna kena gati. Tapi kalau dia jatuh tu tak akhir balik lagi bermakna tak apa lagi tak berat tidak dia lagi pasal yate ni hak ceraknya 15 tapi kalau mi pidah kalau ada syahwat dah 11 tahun pun dia tak leh dah ya akhir balik dah juga dah mudah-mudahan gak kalau kita puasa sunat-sunat hari besar-besar gak kita gatilah mudah-mudahan habis katu minggu depan kita mai sambung malam yang ke-13 wallahu subhanahu wa taala a'lam ขอถามหน่อยค่ะว่าเมื่อเช้าหลังละหมาดซุโบห์ลูกสาวอาเจียนออกมาบาตาไหมคะเมื่อเช้าหลังซุโบห์ไอแล้วอาเจียนออกมาคืออาเจียนโดยไม่ตั้งใจอาเจียนโดยไม่ตั้งใจใช่ไหมอาเจียนก็คือไอแล้วก็อาเจียนก็คือไอแบบอาเจียนที่ออกมานั้นไม่ตั้งใจถ้าเกิดว่าอาเจียนที่ออกมานั้นไม่ตั้งใจไม่เสียถ้าเกิดว่าอาเจียนโดยตั้งใจเสียนะอันนี้คือคำตอบโยAbi kata wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam amal ibadah kita doa tu sampai kat 10 hari tu Allahummarhamni ya arhamar rahimin jangan lupa kena buat anak hari insyaallah wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam بسم الله الرحمن الرحيم حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد يا ربنا لك الحمد كما ينبغي للجلال وجهك عظيم سلطانك اللهم يا دائم فضل على البرية يا باسط اليدين بالعرضية يا صاحب المواهب السنية صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير الورى سجية واغفر لنا يا زال علا في هذه الليلة وقلت الحمد لله رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Supaya kita royak